increase at a constant retardation to 300 rpm in 6 seconds. Determine the angular acceleration. So macam mana? Macam mana? Tu 600 tu kepada radian per second. So caranya? 300 pun sama kepada radian per second. Kemudian dari average angular acceleration dia. Alpha, okay. So dapat jawapan dah tu terus tu kan? Okay, so mula-mula dia bagi 600 rpm sebagai initial angular velocity. So convert it to radian per second times 2 pi over 60. Okay, so next dia bagi the final angular velocity 300 rpm. Waktu itu time-nya adalah 6 second. So macam tu juga kita tukarkan 300 rpm into radian per second. So it's time 2 pi over 60. So kita boleh gunakanlah formula angular acceleration equal change in omega bahagi dengan time interval lah. Ataupun formula formula V sama dengan U plus AT kan. Maksudnya omega equal omega naught plus alpha T. Dia adalah formula yang sama lah ni sebenarnya dengan formula yang Mikael tulis. Okay, so dapatlah jawapan negative 5.23 radian per second. Okay, so soalan tu minta angular acceleration. So dia ada negatif lah sebab angular dia adalah deceleration. Okay, so macam mana dengan B? Mikael? B disuruh cari the number of revolution the body has turned through in the 6 second. Kita guna formula theta equal half darab W omega 2 tambah omega 1 darab T. Dia omega 1 tambah omega 2 kot sebab omega 1 tu yang initial kan awak punya simbol. So tapi tak apalah sebab dia U tambah V ke V tambah U ke sama je kan. Okay, tak apa. So tak jadi masalah. So tambahkan je lah, darabkan dengan time. So dapatlah kita punya angular displacement. Cuma angular displacement ni SI unitnya adalah radian kan madam kata. So soalan tu minta dia nak number of revolution. So we have to convert radian into revolution. 1 revolution equal 2 pi radian. So kita kena bahagikanlah dengan 2 pi. So dapat 45 revolution. Tak ada decimal places ke dekat sini yang lain? Memang dapat exactly ke 45? Madam. Okay, so jangan risau madam kata untuk number of revolution ataupun number of rotation boleh sahaja decimal places. Okay, jawapan yang C tu dia dah terdiscard sedikit. Okay, macam mana awak buat soalan C ni, Mikael? P disuruh cari the extra time needed for the body to come to a stop if it continue to slow down at the same rate. Guna formula omega equal omega naught tambah alpha darab T. Lepas tu masukkan nilai T sama dengan 6 second. 6 second. Oh ni madam yang ni. Ni madam yang discard. 6 second. Okay, ada dekat sini. Okay. So extra time needed for a body to come to a stop menunjukkan final velocity-nya akan jadi 0. So berapa time untuk dia stop lah at the end. If the body still slowing down with the same rate, maksudnya menunjukkan dia punya deceleration tu sama lagi. Kadar penurunan velocity tu masih lagi pada kadar yang sama.
So acceleration kita boleh ambil je acceleration dekat atas. So omega naught ni pastikanlah dari mana kan. So yang initial tu adalah yang inilah, yang kedua punya. So yang ni yang pertama, dia punya velocity yang pertama, velocity kedua. So dia nak extra time, maksudnya dia nak daripada velocity yang 31.42 sehingga dia akan stop nanti. Okay, kalau ambil 62.83 sebagai W naught kita, nanti time yang awak dapat kena tolakkan dengan 6 second sebab korang ambil dari awal. Soalan minta extra time bukannya total time. Faham kan? Korang? Soalan sini boleh? So penting sangat kita tahu tu kita measure dari mana sampai mana. So soalan tu nak sampai dia stop, so tu final omega kita. Initial nak ambil yang mana punya initial. So kalau ambil yang kedua punya, so tak perlulah tolak dengan 6 second. Kalau ambil yang ni boleh je 62.83 sebagai omega naught kita. Tapi sebab soalan tu minta extra time, kita kena tolakkan dengan 6 second sebab daripada pertama nak ke kedua ni mengambil masa 6 second. Okay, faham kan maksud madam yang madam nak sampaikan? Boleh? Korang? Nombor 9 ni. Okay. So habis dah subtopik yang pertama. Madam rasa simple lagi untuk subtopik yang pertama. So now baru yang madam kata sebenarnya chapter ni dah tak terlalu susah sebab dah banyak juga yang dah dikeluarkan dari syllabus. So korang masih lagi belajar ni basic sahaja. Okay, berbanding compared to syllabus yang lama lah, daripada batch yang lama. Okay. So kita teruskan dengan subtopik yang kedua pada hari ini. Hari ini adalah kita nak habiskan subtopik kedua. So kita tengoklah soalan dapat tak sampai yang kedua. Sekejap ya, pening ni. Okay ni. Equilibrium of a uniform rigid body. Okay. So apa maksud equilibrium korang? Kita dah jumpa dah perkataan equilibrium before this. What does it mean by equilibrium? Apa yang korang faham dengan perkataan equilibrium? Balance. Balance. Sama. Okay. Kita belajar equilibrium ni pada chapter 4. Betul? Equilibrium di mana F net kita equal to zero kan? Newton's first law adalah equilibrium linear motion. Betul? Okay. So dia adalah Newton's first law. Newton's first law talk about macam mana motion of the object kalau Newton first law. F net equal to 0. Untuk objek yang tengah buat apa? Constant velocity. Move with a constant velocity. Yang kedua? At rest. Rest. Okay, so rest yang pertama lah sebenarnya. Ataupun move with a constant velocity. Dua-dua ni kita namakan dia static equilibrium, right? Yang rest ni static equilibrium. Yang constant velocity ni dynamic equilibrium. Maksudnya kita ada two types of equilibrium. Static equilibrium and dynamic equilibrium. So sama je sebenarnya macam subtopik yang kedua ni adalah equilibrium of a uniform rigid body. Okay. So maksudnya pergerakan objek waktu itu dia adalah untuk objek yang sekarang ni bergerak secara rotational lah. Okay. Sama ada dia tak rotate pun ataupun dia rotate with a constant angular velocity. Sama sahaja. Okay. So cuma kita ada kuantiti yang baru, penambahan untuk objek yang rotate dia akan ada nilai torque. Okay. So then because the object is equilibrium means the net torque acting on the body is zero. Menunjukkan objek tersebut is not rotating. Maksudnya dia at rest lah. Not rotating ataupun dia rotate. But rotate with the constant angular velocity lah ataupun omega. Okay. Sekejap madam kena bagi link kelas anak madam. Nak bagi link kat dia.
G, F, B, T, E, Q, I, K, D, G. Nah, Muhammad. Masuk kelas. Dah. Tak dalam. Umi lupa. Dah start. Nah. Nah, Muhammad, phone. Okay. Okay, so itu untuk talk. Okay, so untuk learning outcome, first is to define talk and solve problem related to equilibrium of a uniform rigid body. So madam dah bagi tahu dah macam mana kita nak tahu body tersebut is in equilibrium or not. So kita tengoklah dia punya condition dia tengah at rest ke ataupun dia tak dia rotates but rotates with the constant angular velocity. Contohnya kipas yang dekat atas madam ni sekarang, kat bilik korang pun tengah ada kipas tu. So kipas tu kita buat speed dia 5. Okay, hari ni panas, kita buat speed dia 5. Okay, so sekarang dia dah bergerak dah dengan speed 5. Dia dah tak accelerate, so dia move with a constant angular velocity, means kita punya kipas tu dalam keadaan equilibrium. Okay, kalau dia accelerate, nama accelerationnya adalah angular acceleration, so dia dah Newton's second law lah. Okay, so the net torque tu is not equal to 0. Okay, a rigid body is an idealized of a solid body of finite size in which deformation is neglected. So kita tak boleh deform, tak boleh ubah bentuk dia lah sebab dia keras kan, rigid. In other words, the distance between any two given points of a rigid body remain constant in time regardless of external force exerted on it. So walaupun kita ada apply external force tapi dia takkan stretch lah. Okay, so dia constant dia punya point antara distance of the force dengan point of rotation. Okay, tak apa, kalau tak faham tak apa, nanti kita akan tengok lagi. Mungkin words tu tak faham sangat. Okay, so madam nak terangkan tentang rotational motion. Okay, by the way, kita ada beberapa types of motion. Okay, so contoh bola ni, bola daripada sebelah kiri bergerak ke sebelah kanan. Dia bergerak secara linear lah. Ataupun nama lain, linear motion is translational motion. Okay, translational motion tu maksudnya daripada sebiji bola dari sebelah kiri dia bergerak ke kanan macam ni. So itu adalah translational. Okay. So next adalah spinning. Spinning tu yang rotate, yang gambar kedua ni. Bola tu ada dekat sini je, ni bola contohnya. Okay. So dia duduk kat sini je and dia spin around like this. Okay, inilah contoh rotational. Dia tak pergi gerak ke mana-mana, dia tak pergi dari satu point pergi ke point yang lain, tak pergi. So dia duduk je dekat sini tapi dia rotate macam spinning. Okay. So kadang-kadang objek ni dia boleh buat dua motion dalam satu masa. Kan? Dia boleh translational, at the same time dia pun juga rotate. An object can both translate and rotate. Macam tu. Okay. So contohnya apa nama ni? Apa ni? Kipas ni? Angin. Apa nama ni? Kincir angin. Kincir angin. Okay. So sama juga macam ball ni tau. Ball ni sebenarnya dia rolling ni. Kan dia rolling. Dia rolling turun ke bawah. So dia rotate at the same time translate lah dari sebab dia pergi ke belah sana. Okay, so boleh buat dua. So next is torque. So sebenarnya apa tu torque? Okay. So this one is the idea for torque. Consider a rod AB. Okay, kita ada satu rod dekat sini, cubic rod. Okay, AB pin to a horizontal surface through dekat A. Dekat A ni kita ada pin kan dia. Nampak kan pin dekat sini? Okay, kita pinkan dekat point A. So next, kita apply force 5 Newton dekat B. Here is the direction of force yang kita apply. Perpendicular to AB. Kita mungkin tak nampak perpendicular. So kalau nak nampak dia perpendicular, ni macam ni. Kalau nak nampak perpendicular. Sebab maksudnya gambar ni adalah gambar 3D. So kalau kita nampak dia sebagai 2D, kita akan
Kita akan macam tu lah, in that direction. Okay, contohnya. Okay, so contohnya ni rod dia. Kita pin dia dekat AB. Sini ada lubang kat sini. Okay, so kita pinkan dia dekat AB. Nampak kan kamera madam? So apa yang kita buat, kita apply force dekat hujung ni. So kita apply force ni perpendicular dengan ruler kita. Okay, kita apply in this direction. Kita tolak dia. So yang ni pin ni dia tak boleh bergerak. Pin, bahagian pin dia tak boleh bergerak. Okay, so kita kalau macam ni lah contohnya. Okay, so kita apply the force perpendicular macam ni. So apa berlaku kepada pembaris ni korang? Apa yang berlaku? Dia akan rotate lah bila kita apply force kan dekat bahagian hujung ni. Dia akan rotate. Nampak tak? Okay, so force 5 Newton yang apply ni perpendicular dengan rod kita. So apa berlaku kepada rod? Dia akan rotate. Macam mana direction dia? Sekarang ni madam nampak direction dia memang anti-clockwise lah. Tak tahu korang nampak clockwise ke anti-clockwise sekarang ni. So anti-clockwise lah. Macam tu. Okay. So the turning effect of the force will be lessened if instead of being applied dekat B, dia apply dekat C ke D ke. Maksudnya force yang sama 5 Newton tapi apply dekat force dekat jarak yang apa? Dekat C mungkin tengah-tengah sikit macam ni dengan dekat D ni. So macam mana? So torque tu akan jadi nilai dia akan kurang sikit sebab yang paling senang sekali nak rotatekan ni adalah bila dia dekat hujung. Macam tu. Okay. So sebenarnya torque ni adalah apa efek rotational. Apa efek untuk sesuatu objek tu rotate. Itu adalah idea for the torque. Okay, so about seesaw semalam. Okay, so kalau boleh balance kan, kalau seesaw kita tidak bergerak menunjukkan menunjukkan balance lah kita punya seesaw. So kalau dia duduk dekat, yang ni apple, yang ni budak kecil. So dia akan bergerak lah, dia akan rotate lah kita punya seesaw tu. Kalau sama berat kawan kita dengan kita ni duduk pun kedudukan yang sama jarak. So dia akan balance tengah-tengah je. Macam tu. Tapi kalau adik kita yang duduk, dia lebih ringan lah berbanding abang ni yang duduk. Pada jarak yang sama. Jarak yang sama from axis of rotation. So dia akan bergerak juga. Okay. So ataupun macam mana cara nak bagi balance, abang ni kena duduk dekat sikit. Nampak tak? Dia tak duduk dekat kedudukan, dia duduk dekat sikit. Adik boleh duduk jauh. Pun boleh balance. So maksudnya torque ni dia bergantung kepada pertama force. Kedua, di mana jarak kita apply that force through that body, rigid body tersebut. Okay. So torque is the turning effect produced by a force. So semua objek yang rotates akan ada nilai torque. Okay. So torque is required to rotate an object. So macam mana cara nak bagi dia rotate, kita applykan force lah. To move an object in a line. Torque is created by force, but torque also depends on the point of application and where the direction that we apply the force. So torque ni dia depends on the force, tapi bukan hanya force sahaja. Contohnya nak buka skru kita punya bolt ni, okay, nut kita. So kita apply force lah. Tapi bukan in a matter of applied force sahaja. Di mana point kita apply the force kan? Kalau kita mesti akan apply force tu dekat bahagian hujung. Lagi panjang kita punya bolt tu, lagi lagi senang nak rotatekan kita punya nut. Okay. Kalau kita apply force macam dekat je dengan point of rotation, so dia jadi ketat. So susah efek nak turnkan sesuatu objek tu jadi susah. Okay, masih lagi pada idea of the torque. Okay. So contoh lain yang ada nilai torque adalah door kita. Door juga adalah rotate. Madam kata tidak semestinya objek tu kena rotate satu pusingan. Baru dia adalah rotational motion. Tak.
semua objek yang kita nampak kita nampak objek tersebut, okay, ni pintu, kita nampak dia rotate. Walaupun tak satu pusingan. So juga adalah rotational motion. So mesti ada satu kedudukan yang tidak bergerak lah. Which is kalau dekat door kita ada axle. Kita letak axle kan dekat sini kan, and cell kan. So dia akan fix dekat bahagian tertentu. Satu lagi bahagian boleh rotate. Okay. So the axle of the torque here is the axis of rotation. So axis of rotation adalah axis di mana kedudukan tersebut tak bergerak. Okay, the point or lines about which an object turns in its center of rotation. Okay, tidak semestinya center of the door ni menjadi axis of rotation. Kena tengoklah kalau door ni dia akan jadi dekat axle lah as a axis of rotation. So kita nak rotate door kita dengan cara kita apply force. So bila kita apply force, so kita akan apply force tu dekat angsel lah. Angsel ni fungsi dia nak apply, nak bagi kita tolak. Tak nak guna angsel pun tak apa kan, kalau baby nak tolak pintu, okay, tak guna angsel pun tak apa. So kita boleh je apply kat mana-mana. Tapi kalau apply dekat kedudukan dekat sini lah, contoh anak madam, dia apply dekat belah sini. So dia akan jadi susah sikit. Kita akan rasa pintu tu berat sikit nak tolak. Sebab point of kita apply tu dengan axis of rotation ni jaraknya sikit. So sebab tu handle kita buat dia jauh. Lagi jauh handle lagi bagus. Sebab dia punya axis dia punya distance from the force to the axis of rotation tu jauh, akan lebih mudah kita nak rotatekan kita punya pintu. A door push at its handle will easily turn the door. It will easily turn and open. But a door push near its hinges, okay, hinge ataupun dia punya axle, okay. So kalau kita push near to the axle, will not move as easily as if we move through the handle. So sangat penting, selain daripada force, sangat penting di mana jarak force tersebut yang kita apply dengan axis of rotation. So itu adalah idea of the torque. So torque akan bergantung kepada dua nilai inilah. A force applied far from the center of rotation produces a greater torque than force applied close to the center of rotation. Okay, center of rotation ni dekat hinges dia ni. Okay, ataupun axis of rotation. Door knobs are positioned far from the hinges to provide the greatest amount of torque for a given force. Okay, so sebab tu kita letak handle dekat kawasan yang jauh daripada axis of rotation to give the maximum torque and for the door to easily be rotated. Okay, so the magnitude of the torque is defined as product of force and its perpendicular distance from the line of axis of the force to the point. Okay, so D lah. Okay, so torque sebenarnya adalah F cross D. Okay, selepas ni dia baru akan cakap tentang F cross D lah, formula untuk torque. Okay, so dia depends on the force and distance from the axis of rotation. Okay, cuba tengok yang ruler ni. Okay, so ini adalah point, pivot point ataupun kita stick dekat kawasan tu, kita tampal dekat kawasan tu so that kawasan tu akan menjadi axis of rotation. Okay, point of rotation. So apa yang kita buat, kita apply force. Ni kita punya ni, kita apply force. Okay, so kita apply force tu perpendicular dengan distance ni. Distance ni kita apply perpendicular. Macam ni. Okay, so apa berlaku kepada ruler ni? Korang pun boleh buat demo ni dekat rumah so that tak bosan ke madam cakap. Okay, so apa yang berlaku? Macam mana dengan pergerakan ruler ni? Apa yang dia jadi? Clockwise ke anti-clockwise? Direction ruler ni kalau kita apply force macam ni. In this direction.
Clockwise ke anti-clockwise korang nampak ni? Nampak clockwise. Oh, okay. So kalau sebab kita bertentangan ni, so madam buat kalau tak bertentangan ya. Okay, kita stick dekat belah sini. Okay. So di mana force kita? Kita nampak clockwise ke anti-clockwise? Still Masih clockwise clockwise. korang nampak? Masih clockwise lah? Clockwise. Yelah sebab kamera kat sini kan dia kena kamera entahlah. So jika sebenarnya adalah anti-clockwise sebab Madam nampak korang boleh try lah korang ambil ruler stick dekat bahagian kiri. Tangan kiri, okay, satu tangan kanan akan tolak. So korang akan nampak dia adalah anti-clockwise macam tu. Okay, so force tu kena apply dia perpendicular. Macam mana kalau ruler kita apply force, tadi Madam apply force betul-betul perpendicular dengan ruler kita ni. Macam mana kalau Madam apply force, sengit sikit. Okay, Madam gunakan yang ni. Madam gunakan pencil Madam. Madam apply force ni, sengit sikit. Macam ni. Okay, susah sikit. Okay, macam ni Ni tangan Madam, sengit. Okay, Madam apply force macam ni. Dia boleh juga rotate. Tapi maksudnya, dia macam susah sikit kan kalau cara kita buka pintu. Boleh tak? Safe tak? Ni pintu rumah Madam. Okay kan? Tak. Okay, so kita buat demo. Bila kita buka pintu, kita mesti, bila ni nak tutup pintu, kita mesti akan tutup secara perpendicular lah. Kita apply force tu perpendicular dengan surface of kita punya pintu ni kan. Kita apply perpendicular. Ni pintu ni ringan. Kalau pintu kecemasan kan berat, kita mesti akan apply perpendicular. Kalau kita apply tak perpendicular, ada angle, dia jadi susah sikit nak apply. Macam ni kan kita tarik macam ni. Kita mesti kalau nak tarik tu, macam secara naturally kita mesti akan tarik secara perpendicular. Nampak tak? Okay. So susah kalau maksudnya torque tu, nilai torque kita mesti kena jadikan F tu perpendicular dengan D ataupun kadang-kadang simbol dia R ataupun D, perpendicular. So kalau dia tak perpendicular, kita kena resolve lah kita punya force ni. Baru kita dapat maksimum nilai torque. Okay. So nak bagi maksimum nilai torque, pertama force dengan distance from the axis of rotation must be perpendicular. So F pun kena besar lah, nak maksimumkan torque F kena besar. R pun distance from axis of rotation pun mesti besar. Ada 3 faktor yang mempengaruhi torque. Pertama adalah force, kedua is distance of the force from the axis of rotation, ketiga dia mesti perpendicular to each other. And perpendicular in mathematics, cara multiplication tu adalah secara cross product. Okay, kita dah buat dah sebelum ini multiplication through dot product. The force and distance must be parallel and same direction, right? Untuk work done, untuk power F dengan S, ataupun kalau power F dengan V mesti same in direction. Tapi kalau torque sekarang ni adalah cross product, F dengan R mesti perpendicular to each other. Okay. So kita akan nak buang yang cross ni, dia akan guna sin theta lah, sebabkan kita kena resolve kan force kita dekat belah sini, barulah dia jadi perpendicular dengan R. So F kita dekat belah sini, so dia tak lalu kan, nak pergi ke atas tak lalu pun angle. So bila tak lalu akan ambil sin. Okay, so tak perlu ingat pun sebenarnya, nanti tengok je angle mana dia letakkan. So for the cross product, A and B must be perpendicular. Okay, cumanya perbezaan cross product dengan dot product, torque tu adalah vector quantity. Torque sama dengan F cross D, okay, ataupun F cross R. Okay, so kalau dot product dia hasilkan work done, F dot S kan. So dia hasilkan work done yang scalar quantity.
Tapi untuk cross product menghasilkan torque, yang torque juga adalah vector quantity. So means torque has direction. So macam mana nak cari direction torque? Okay, so kita gunakan right hand rule. Okay, so contoh dekat sini, apa yang dia buat? Dia buat A cross B. A cross B. Okay, so korang, kita bertentangan lagi. Mungkin korang buat sendiri. Okay, buat tangan direction A. Kalau madam nampak direction macam ni. A tu direction dia ke kanan madam. Okay, so korang buat tangan. A kita ke kanan. B kita macam ke atas sikit kot. Mungkin ke atas sikit macam ni. So dari A pergi ke B. So ini thumb akan show di direction torque. So torque ni dia tak berubah direction dia. So direction torque adalah dari right hand rule. Okay. Okay, kita akan tengok lagi kot direction torque selepas ni. Okay, yang ni pula resultant torque. Okay, kalau ada banyak force kan. So dalam satu ruler kita ni ada F1, ada F2, ada F3. So the net torque adalah summation of all torque lah, acting on the individual force, acting from the individual force. Okay, so yang ni pun nanti kita akan tengok dari contoh. Dari soalan tutorial. Okay. Sama jugalah example. Okay, so madam mungkin nak tengok kepada example yang ni example 8.2.1. Okay, so kita ada satu segi empat. Yang ni gambar kita ni adalah rigid body kita. Satu segi empat ni. Okay. So axis of rotation dia kata dekat point O dekat belah sini. Axis of rotation adalah dekat point O dekat belah sini. Kalau kita tengok ada 1, 2, ada 3 force applied on the object. Okay, so kita cari torque sebab objek ni dia akan rotate. Okay, ni segi 4 yang dia katakan tu. Okay, dia ada satu point dekat sini yang tak bergerak. Ada F1, F1 ni dia tarik macam ni. Dia tarik ke kanan. Dia tarik kita punya tu. Okay, so macam mana dengan torque dari F1? Kan? So torque dari force 1 sama dengan F1 cross D. Okay, F1 kita dia dah bagi nilai dah 30. Berapa D dia? Berapa D dia ni? Kita nak ambil berapa D dia ni? 3. Banyak sangat ni. 3, yes, good. So sebab apa? Force F dengan D ni dia mesti perpendicular. Maksudnya walaupun kita nampak F dia ni belah sini. So sebenarnya kita boleh extendkan lagi kan sebab force ni cuma direction sahaja. So boleh extendkan F1 itu. So inilah D-nya. D is the distance from the axis of rotation to the force. Okay, berapa jarak antara force tersebut dengan axis of rotation. So inilah D-nya. So jangan macam confused, ni F dekat belah sini. So berapa ni D? Dia bukan gitu. So boleh teruskan line force kita. Okay, macam mana dengan F2 pula? So D untuk ni tadi adalah 3 kan? Okay, diorang ni dah pun perpendicular. So kita tak perlu nak resolve lah. Okay, macam mana dengan torque untuk force 2? Ada jawapan kat sini? Jangan tengok. Okay, force 2 nilainya 10. Berapa D dia? Alhamdulillah, kita nak ambil D tu berapa? Madam kata boleh extendkan F2. So dah sampai dah dekat ni. Okay, so sampai sini. So D tu adalah jarak force kita dengan axis of rotation. Okay, here is your D. So should be 5 meter. Diorang ni dah pun perpendicular. So times 5. Tak perlu sign dah lagi, memang dah perpendicular. So macam mana dengan torque dari force yang ketiga pula? Okay, nilai force-nya 20, dia tunjuk kat sini 20. Macam mana dengan D-nya? Distance of the force from the axis of rotation. 0.
Zero, yes, good. Sebab force ni kalau kita extendkan, terkena dekat axis of rotation force kita. So jaraknya sebenarnya tak ada. So mana boleh tarik dekat kawasan yang axis of rotation kan? Kalau ni pintu ni. Okay, so ni pintu, nampak tak hinge dia kat situ? Okay. Ni pintu. Tarik pintu dekat point of rotation. Sini nampak tak madam ni? Dia dekat point of rotation kita tarik pintu ni nak bagi tolakkan dia. So tak ada effect turning. There is no turning effect when you apply the force at the point of axis of rotation. Kita apply kita punya force pada point the axis of rotation. So tak ada turning effect means there is no torque. There is no value of torque if you apply the force at the point of axis of rotation macam tu. Okay, so sebab tu jawapannya adalah zero. Okay, apa unit torque ni? Unit dia boleh tengok pada formula F cross D. So apa unit dia? Newton meter. Newton meter kan. Force adalah Newton, D tu tadi adalah distance, so meter. So unit for torque is Newton meter. Sama unit dengan work done. Work done kan F darab S. F adalah force, S adalah displacement. So Newton meter juga. Cuma kadang-kadang selalunya kita buat apa, work done tu unit dia joule kan. Sebab work done sama dengan energy. Okay, so kalau dia tak perpendicular, kena resolve ya. Jadikan the force perpendicular to the distance. Okay, so kita example ni lagi. Kita ada masa ke banyak? Tak banyak masa lagi pun. Okay, ni macam satu comic lah. Bagus juga dia buat dekat sini. Dia nak buka tu, screw dekat situ. Dia kata, susahnya nak open the bolt tu kan. Okay, the stubborn bolt with the wrench. Okay, so dia ada idea. Dia letak apa? Dia tambahlah ni. Dia tambahlah tali dekat situ. Adakah membantu tali dia tu? Bila dia pasang kat situ. Membantu ke korang? Jangan tengok jawapan. Dia apply force dekat belah sini. Membantu ke? Sama je kan? Madam, sebab dia masih apply dekat point belah sini. Kan tak kisahlah tambah tali ke apa ke, sama je, tak membantu pun. Macam mana cara nak buka ni? Kalau dia rasa ketat ni, macam mana cara? Apa your suggestion? Kalau Ada menggunakan macam orang yang kenapa? Tambah palang lagi tinggi ke? Kan maksudnya gunakan spanner yang lebih tinggi. Maksudnya dia punya distance from the axis of rotation tu kita increase kan. Kalau masih orang yang sama, maksudnya force dia sama lah. Okay, orang yang sama, kita tak tambah force So dia orang yang sama. So menggunakan spanner yang tinggi. Sebab tu dekat workshop kan, kat kereta tu kalau spanner dekat rumah ni kecil je. Kalau dekat workshop punya spanner tu dia panjang sikit nak membantu kan. Nak membantu nak buka screw tu, so that easier to rotate the bolt. Okay, so itu. Okay, so madam dah cakap dah tentang apa faktor yang mempengaruhi torque. Pertama adalah force. Kedua, torque dengan distance of the force tu mesti perpendicular sebab dia adalah cross product. Ketiga adalah distance lah, location of the force. Maksudnya distance of the force from the axis of rotation. So three things yang akan torque depends on that three things. Okay. So next adalah translational motion or linear motion. Banyaknya ni slide ni. Tak buat soalan lagi. Okay, translational motion or linear motion lah. Okay, tadi madam dah cakap nama tu nama yang sama. Is a movement from one place to another place. So forces are balanced mean Newton's first law di mana objek tu at rest. Ataupun dia in motion but the acceleration is zero. Maksudnya dia move with a constant velocity. Okay, so kedua menunjukkan force kita adalah balance. Force is unbalanced, maksudnya Newton's second law when there is an acceleration applied to the object. Okay, so the net force depends on the acceleration. Okay, so sama juga dengan rotational motion. Okay, so bila torque kita akan balance,
semasa itu juga sama saja waktu objek tu at rest ataupun dia bergerak, but bergerak with a constant angular velocity. Okay, the torque are unbalanced if bila berlakunya torque kita unbalanced? Bila ada when there is a Acceleration. angular acceleration. Okay kan, sebab torque ni untuk objek yang bergerak in rotational motion. Okay, so when torque are unbalanced, so there is an angular acceleration. Okay, so itu. So yang ni sama je lah, bila torque akan balance waktu objek at rest dengan waktu objek dekat constant angular velocity. Okay, so sama. Okay, so means ada penambahan untuk objek that is equilibrium and not rotating. Kita ada penambahan condition of equilibrium. Kita dah belajar dah waktu dekat second chapter. Kita tahu bila objek tersebut equilibrium, the F net equals 0 means total F in X component 0, total F in Y component 0. Semua komponen adalah 0, balance. Okay, sebab ini adalah Newton's first law. Okay, so penambahan daripada chapter 8, kalau objek tersebut is not rotating, so it's at rest ataupun dia move with a constant angular velocity, so the net torque equal to 0. Okay, so the net torque equal to 0 means all component of torque lah, sama ada X component, Y component or Z component equal to 0. Okay, so kalau dia balance menunjukkan, kalau X component yang ini menunjukkan force dekat sebelah left sama nilai dengan force di sebelah kanan, kan sama nilai sebab atas kan positif, bawah jadi negatif, sama dengan kosong, yang negatif pindahkan ke kanan akan samalah. F left akan sama nilai dengan F right, F force at the right side. Ataupun kalau Y component, force at the up, force yang bahagian atas sama nilai dengan force di bahagian bawah. Itu maksudnya balance, right? Okay, so untuk torque, okay, untuk objek yang rotate, directionnya bukan left, right, up, down. Okay, so directionnya adalah macam mana rotation dia, clockwise ke counterclockwise. Okay, counterclockwise ataupun anti-clockwise kan. Okay, so torque at anti-clockwise direction or counterclockwise direction equal to the torque in a clockwise direction. Okay, so next, center of gravity. So since the object is not a particle, it's a whole rigid body, so the center of gravity is at the center of the object. Okay, so ada weight dekat situ lah. Okay, so center of gravity is defined as the point at which the whole weight of a body may be considered to act. Okay, so contohnya kalau manusia sebagai the whole rigid body, so center of gravity berada di pusat. Contohnya tengah-tengah manusia tersebut lah. Okay, tak pernah pula ukur pusat atas ni dengan yang bawah ni betul tak center. Okay, so kita anggap dekat betul-betul center of that object adalah di mana weight tersebut bertindak. Okay, so a force that exerts on the center of gravity of an object will cause a translational motion. Okay, so tak apalah, tak kisah yang tu. Okay, so maksudnya kalau kita ada rod yang panjang macam ni, so center of gravity di tengah-tengah rod kita. Kalau objek tu adalah sphere bentuk bulat, so center of gravity is also at the middle of the object. Okay, so macam mana cara nak selesaikan soalan problem solving strategy for example of equilibrium of a rigid body. So apa yang step-step yang perlu dibuatlah dalam menyelesaikan soalan ni. Pertama, kena lukis free body diagram. Madam cakap untuk free body diagram of rigid body ni kena lukis keseluruhan, the whole body. Okay. So kalau ada dua ke objek dekat situ, kita akan apply it separate. Okay, tak apa. Yang penting idenya adalah sketch the free body diagram. Kedua, choose the convenient coordinate.
for each body. Sebab kalau objek tu at rest, kita tak tahu di mana point of rotation. So kalau objek tu at rest, kita choose sahaja mana-mana point of rotation, but we have to choose it wisely juga. Mungkin ada nilai something yang dia tak bagi tahu, so kita kena pilih juga mana satu point. By the way, kalau kita tahu banyak nilai, kita boleh pilih je mana-mana point of rotational untuk objek yang tengah at rest. Okay, sebab kita tak tahu di mana axis of rotation dia, right? So boleh pilih mana-mana. So next is we apply the condition for equilibrium. Now we have two conditions for equilibrium, the F net equal to 0 and also the net top equal to 0, and solve the equation for the unknown. Okay korang, madam nak bagi tahu tentang example 8.2.6. Okay, ada kesalahan daripada example ini. Okay, kalau yang ada buku tu, dia ada kesalahan. Sebab apa kesalahan dia? Dekat sini kesalahan dia. So sepatutnya ni nilai dia 1060. Tiba-tiba dekat bawah ni jadi 2474. So kesilapan tu dekat situlah. Sebab sebenarnya yang ini adalah soalan B. Okay. So dia akan tambahkan ke semua row dekat sini. So sepatutnya kena tambahkan 147 tambah 1060 tambah negatif 8 and 1 baru equal to 0. So dia ada kesalahan lah dekat sini. Tapi untuk soalan B, kita akan buat tabel yang lain. Nanti nilai yang ini akan jadi 2474. Dia untuk soalan B sebenarnya. Untuk soalan A dia tak buat. Okay, so mungkin korang belajar dahulu tutorial, nanti baru go through apa kesalahan untuk example yang ini. Okay korang, kita dah habis dah subtopik yang kedua. So kita ada masa beberapa minit. Kita akan tengok sekejap tutorial. So that korang boleh menyelesaikan homework. Okay, mana chapter 8 punya ni. Okay. Chapter 8. Sedar. Okay, so soalan nombor 10. Kita tengok sekejap soalan nombor 10. Kita ada rod, okay. So rod ni adalah kita punya rigid body, So tengok rod as your object. Okay, mass of the rod 10A, dia kata mass of the rod is 2 kg, length of the rod is 1 meter long. Is pivoted at point P as shown in figure. A load of mass 6 kg is suspended at one end and another load of mass M is suspended at Q. If the system is in equilibrium, okay, so sistem kita ni dia tak bergerak. Dia is in equilibrium, at rest lah madam boleh cakap, balance. Determine the value of M. Okay, so ingat stepnya adalah apa dia? Step dia? Lucas free body diagram. Okay, so we kena, ya. Madam tengah present ke madam? Tak nampak? Ah, Dia dah terkeluar ya. Sekejap. Okay, nampak? Belum. Okay. Okay. Boleh? Okay. So ini kita kena lukis free body diagram of the object lah. So objek dalam ni adalah rod kita. So apa force yang ada pada rod kita? Pertama, Weight siapa? rod. Weight of the rod dekat mana?
Bawah. That is the direction. Dekat mana point dia? Adakah dekat yang berwarna biru tu yang bilang? Tu pivoted. So kan madam tadi madam cakap center of gravity, kita punya mass akan bertindak di center of gravity. Kalau mass madam, weight madam dekat center of gravity dia bertindak. So weight of the rod, so dekat tengah-tengah rod tersebut, center of gravity. So weight of the rod mesti tengah-tengah kat belah sini lah. So ni adalah weight of the rod. Dekat center dia. Kan dia kata panjang dia 1 meter kan? 1 meter masuk sini 0.5 meter. Tengah-tengah. Okay. So itu yang pertama, weight of the rod lagi. Yang 6 kg kan, ada beban kan? Dekat hujung sebelah kiri tu ada 6 kg kan? So dekat hujung sekali ni ada weight dari yang 6 kg punya. Sebab 6 kg tu mass. So kita kena cari weight dia. Okay, lagi dekat sebelah kanan tu ada M. Ada letak satu lagi beban dengan mass M. So jarak dia kalau madam tengok kat sini 30 cm. So 30 cm tu 0.3. So belah sini lah. Dia sebelah kanan weight of the rod kita. Sebab weight of the rod sini 0.5. So dia 0.3 je. Okay, so weight daripada M. Okay, ada dua beban kat situ plus dengan weight of the rod itself because the object is a rigid body. Kita tak boleh assume dia sebagai satu particle yang massless. So dia ada mass dalam body dia sendiri. So ada weight of the rod. Okay, so pivoted ni maksudnya kita punya rod is in contact with other surface, isn't it? Sebab rod adalah objek kita. So objek itu in contact with pivoted. So apa force yang ada dekat pivoted tersebut? Normal. Normal force. Di mana normal force tu? Di mana direction normal force tu? Atas. Ke atas kan, sebab pivot dekat bawah. So pivot tu akan memberi normal force kepada rod kita. Okay, so dekat belah atas ni ada normal reaction force. Okay, madam padam ya yang ni. Sebab kita ada yang itu macam tu. Okay, so dah selesai dah lukis free body diagram. So bolehlah, ni kan equilibrium, kita ada dua condition kan. Sum of F equal 0, semua 0, X component 0, Y component pun 0. Sebab equilibrium. Okay. So, kita tak ada normal reaction force, kita tak ada, yang weight ni pun kita tak ada. Okay, so semua force memang berada di Y component. Tak ada pun force yang berada di X component kan. Kalau kita tengok force kita ni, semuanya Y axis. Okay, so tak ada pun X axis. Cumanya kita tak boleh selesaikan sebab kita ada dua unknown. Kita akan selesaikan menggunakan sum of top equal to 0. Okay, madam rasa madam sambung untuk benda ni. Kita tak sempat untuk selesaikan. So boleh hold sahaja dulu. There is no homework since kita tak sempat untuk benda ni. Okay, so kita akan sambung lagi pada hari Jumaat. Boleh? Boleh, korang boleh selesaikan yang video yang madam suruh buat tu, yang past year chapter 7. Boleh So kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah Wal-As. Wal-As innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you, madam.